30, 5, 40, 4, 30, 5, 20, 4. Incomplete.
Blue! Blue! Hut! Incomplete. Set! 4! 24! Hut! Interception. Four. Complete. Set. Hut. Incomplete. Set. 34.
34. Blue. Red. Four. Put. Incomplete. Five, four, five, hut, hut.
No good. Incomplete. Set. 36. 26. Green. Putt. Incomplete. Complete. Set. Red. 44. Four. Hut. Incomplete. Set. Blue. 4. 5. 5. 20. Hut. Incomplete. Set. 24. Hut. 20. Hut. Incomplete. Set. 30. Hut.
34 24 red Incomplete. Set. 4-6. 4-6. 24. Four. Green. Put. Incomplete. Set. 4-6. 34. Set. 24. 24. Hut. 26. 24. Green. 45. Hut. It's good.
34. 5. Put. Incomplete. Set. 44. 26. 36. Incomplete. Set. 5. Green. 24. Hut. Touchback. Complete. Set. 30. 5. 4. 20. 5. 25. Put. Four.
30, 5, 40, 4, 20, 4, blue, 4, 6, 20, 4, 30, 6, it's good.
incomplete. It's good.
24, 36, putt! Incomplete.
34. Putt. Incomplete. It's good. Four, five, blue, putt!
Incomplete. Set. 20. Four. Incomplete. Set.
30. What? Incomplete. Set. Blue. Blue. What? No good. Four. Red. 34. Incomplete. Set. Blue. 44. Incomplete. Set. 34. 25. Complete. Set. 44. It's good.
34. 26. Green. No good. Set. 35. Four. Put.
5, 20, 6, 40, 4, 30, 5. It's good. Incomplete. Set. 4. Incomplete. Set. Green. 30. 5. Blue. 40. 5. Six. Green. Blue. It's good. Incomplete. Set. Green.
20. 5. Hut. 4. Hut. Incomplete. Set. 4. 5. Red. 4. 4. Incomplete. Five. 30. 5. Hut.
Incomplete. Set. 20. 4. 5. Blue. Green. Put. Incomplete.
20. 4. Set. 20. Incomplete. Set. 4. Incomplete. Set. 25. Set. 26.
Incomplete. Set. 20. Five. Hut. Touchback. Incomplete. Set. 30. 6. 30. 6. 20. 5. 4. Put. Set.
Incomplete. Set. Hut. 24. Hut. Four. Incomplete.
24 45 34 Putt. Thank you.
30. It's good.
24. 24. Fumble. Four, six, hut, hut.
complete. Set. Board. Four. Blue. Put. Incomplete. Four. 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 Green. Put. Touchdown. Set. Green. Put. It's good.
Set.
25. Five, 26, 34,